Jadi rakyat kampung Miruliki itu bilang, jadi tulung, tulunglah kamu semua rakyat kampung Mirlu menyokong padu kepada saya dan rakyat ini. Sekian lagi. Tolonglah. Jadi rakyat kampung Miruliki itu bilang, jadi tolonglah kamu semua rakyat kampung Mirlu menyokong padu kepada saya dan rakyat ini. Sekian dan terima kasih. Sah, aku masih banyak.